Pahang kembali dilanda banjir dengan pembukaan sebuah PPS di Raub dan kesemua penduduk terjejas kini ditempatkan di PPS Dewan Seberguna Kampung Pia sejak awal pagi tadi. Dan menurut Sekretariat Jawatankuasa Pengurusan Bencana Daerah Raub, pihaknya menerima laporan kejadian banjir di Kampung Kuala Gali, Sungai Kerap Dong pada pukul 1.30 pagi tadi. Dan susulan itu, operasi pemindahan 36 penduduk daripada 12 keluarga mula digerakkan. Bantuan permulaan berupa kit makanan dan barangan keperluan juga telah diagih kepada penduduk yang terlibat.